Okay, hai. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Bertemu lagi kita pada malam ini di Sembang Saham. Alright? Okay, so Alhamdulillah eh, pada hari ini, okay, seperti biasa lah, apa yang kita nampak pun dekat dalam market hari ini, kalau kita cuba tengok eh, dekat dalam KLCI sebenarnya, kita boleh katakan yang market tu dia Betul-betul hijau eh. Memang hijau-hijau segar bugar lah orang kata eh. So apa yang kita boleh lihat sebenarnya mungkin cycle market untuk menghijau tu dah bermula. Alright. Okay. So Alhamdulillah pada sesi yang kita bawakan sebenarnya um, untuk pengetahuan korang eh kita akan cuba bawakan sebenarnya benda yang sama setiap hari. Okey, so, so di mana sesi kita ni kita nak bagi tahulah. Okey, di mana kita akan bawakan sebenarnya beberapa beberapa perkara lah yang kita nak bawakan. Okey, uh, especially oleh Tuan Lami lah sebab Tuan Lami yang nakkan kita kalau boleh kita bagi sampaikan value kepada korang-korang semua okay, lah. Okay. Malang malang. Alright. Okay. Tujuh jam. Saya nak tengok kejap eh dekat dalam Facebook. Berapa ramai dah join ni. Alright. Okay. So apa yang berlaku pada hari ni, kita boleh katakan yang market dia memang hijau lah. Kenapa? Mungkin salah satu dia disebabkan oleh kalau kita tengok daripada bahasa teknikal dia. Sebenarnya, bahasa teknikal dia especially satu kita tengok dari segi tak payah tak, tak payah tengok benda yang advance dulu lah ya. Eh. Kita tengok benda yang basic je dulu. Kalau kita tengok daripada basic trend line sebenarnya. Trend line tu je kita dah kita dah nampak dah. Yang market mungkin dia dah mula okay, bagi kita sign yang mungkin lepas ni dia akan continue bull lah. right Itu yang pertama. Kalau dari segi harmonik pula. Okay, apa yang kita dapat uh, rungkaikan sebelum ni. Apa yang kita nampak is kita nampak yang market tu mungkin dia akan jatuh dulu sebelum dia akan reverse. Apa yang berlaku based on kita punya analisis di dalam harmonik pun betul-betul terjadi. Dia dia dah terkena dekat TP yang pertama, targeted price lah, right? So kita tengok nanti, dia boleh ke tak sampai ke TP yang kedua ataupun kita target lah, Tuan Lami target benda ni boleh sampai sehingga 1600 lebih kurang macam tu. Dan kalau kita bernasib baik lagi, mungkin dia boleh sampai ke level FIBO yang ketiga, right? So okay, Assalamualaikum dan selamat datang pada yang baru join. Sebelum saya nak bermula, saya nak bertanya dulu, adakah korang dapat dengar suara saya dengan jelas? Right? Adakah macam mana visual saya okey ke tak? Okay, kalau dapat dengar, korang boleh tolong komen dapat dengar lah dekat bawah supaya saya tahu yang korang dapat dengar, right? Dan seperti biasa, jangan lupa like dan share session kita pada malam ni. Dan kalau korang rasa sharing kita ni bermanfaat, okay, korang boleh share dan ajak rakan-rakan yang lain sekali, right? Jangan lupa bayar yuran, right? Okay, Waalaikumsalam Tuan Wafi Pinang eh? Alright. Tuan Hafifit, Wafi, apa khabar? Right? Tuan Azhar, wa'alaikumussalam Tuan. Okay. Kita doakan Tuan Azhar, Tuan Wafi sentiasa di dilindungi Allah lah. Right? Supaya kita sentiasa ialah. Kita dalam keadaan COVID sekarang kan. Kita pun tak tahu. kan? So, semoga kita semua dilindungi lah. Right? Dan diberikan keselamatan selalu. Dan of course lah rezeki yang melimpah ruah. Okay. Alright. Okay. Thank you so much Tuan Wafi. Okay, so pada malam ni sebenarnya Okay, saya ada sedikit benda lah Okay, saya nak cerita sedikit boleh tak? Okay, tadi kita baru habis sesi ya eh sebenarnya uh, Di mana kita adakan satu sesi Zoom sebenarnya eh, Dengan kita punya peserta uh, Intensive Harmonic Program yang lepas lah Di mana kita adakan satu sesi yang kita panggil sebagai personal coaching lah eh, So personal coaching ni adalah one to one eh One to one punya session Tapi sebelum orang nak go dekat personal coaching tu sebenarnya Okay. Um, kita akan adakan satu sesi temubual lah, ataupun yelah kita nak korekkan apa masalah, masalah-masalah trader ni sebenarnya masalah dia yang specifically. Apa masalah? Apa masalah kau contoh? Ha, kau Apa yang kau buat so far? Apa yang kau tak faham? Apa yang kau rasa benda yang mengganggu kau sebenarnya okay, dalam trading ni? Itu sebagai salah satu contoh dia. Alright, so tadi boleh dikatakan agak lama jugalah, right? So sesi saya tu tadi almost 2 jam, Okay, tapi tak apa. Habis sesi tu, saya terus sambung pula sesi malam ni. Saya tak lupa dengan korang juga. Jangan risau. Okay, so alright. Sebenarnya, saya ada beberapa perkara yang saya nak sampaikan. Um, sebab bagi saya sebenarnya benda ni sangat penting lah. Right? Kenapa dia sangat penting? Sebab apa yang saya dapat nampak ya so far, pengalaman saya trading taklah lama mana. Okay. Saya start pun daripada 2014. Saya percaya lagi ramai yang lebih lama daripada tu. Okay, So, apa yang saya dapat nampak so far, okay? Masalah ramai trader ni, saya tak tahulah korang, okey, ataupun mungkin korang pernah kenal orang lain yang pernah experience benda ni. Masalah dia orang adalah apabila dia orang tak boleh nak kawal risiko. Setuju tak benda tu? Okay, korang setuju? Kalau setuju, boleh tolong komen setuju dekat bawah lah, Alright? Okay, bila bila dia ada masalah tak tahu nak kawal risiko tu, tu yang pertama. Yang kedua pula, okay, dia ada masalah ni. Mungkin masa dia nak mula trade ni dekat saham ni, kawan dia yang ajak lah kan. Mungkin kawan dia bagi tahu yang uh, mungkin, mungkin lah kan, mungkin. Kawan dia bagi tahu yang, apa ni, uh, kau masuklah saham ni, confirm profit. Dia tunjukkan profit dia je. Okay, dia tunjukkan profit. Aku profit, aku profit, aku profit. Okay, itu je yang dia tunjukkan. Tapi dia tak bagi tahu sebenarnya. Okay, saya boleh katakan yang kawan yang mengajak kepada benda yang dia tak ajar benda yang sebenar-benarnya ni. Saya anggap kawan tu adalah bukan penasihat eh. Saya anggap benda tu sebagai punah sehat. Okay, penasihat dan punah sehat ni berbeza tau. Punah sehat, dia akan memunahkan kita punya. Kita punya duit lah senang cerita, right? So, apa yang berlaku? Macam case tadi lah. Okay, saya nak, saya, nak, saya nak share benda ni supaya korang belajar benda ni. Okay, apa yang berlaku dekat kita punya student lah. Okay, yang tadi saya ada temu bual dengan seorang ni. So, apa yang dia share sebenarnya. Dia bermula eh. Dia bermula daripada kawan lah. Kawan yang ajak. Kata dia boleh profit and so on. Dia okay, tengok aku buat duit kata dia. Aku buat duit. Itu ini buat duit. Tapi apa yang berlaku. Masa dia masuk. Okay, dah tu kawan tu ajar lagi. Dia ajar main kontra. Main kontra apa semua. Trading plan apa semua pun dia tak dia tak ajar lagi. Dia tak tahu benda tu. And then apa-apa yang berlaku boleh dikatakan kerugian dia tu amat besar okey berpuluh-puluh ribu. Saya tak tahulah mungkin ada ada setengah orang puluh ribu mungkin tutup mata bagi dia. Tapi mungkin rakyat marhain macam saya contoh okey puluh 20 puluh, puluh ribu tu sangat besar okey. Benda sangat besar sebenarnya. Kau orang bayangkan kau orang ada RM50,000 ringgit contoh eh kau orang masuk dekat trading RM50,000 ringgit lepas tu kau orang rugi sampai RM35,000 ringgit yang tinggal RM5,000 je. Saya nak tanya korang. Korang suka tak benda tu? Korang suka tak? Okay. Suka tak? Cuba jawab dekat ruangan komen dekat bawah. Okay. Mungkin korang cakap korang tak suka benda tu. Of course lah kita masuk dekat mana-mana pelaburan instrumen ni kita nak kalau boleh kita untung je kan. Okay. Tapi hakikatnya ini benda yang berlaku eh. Ini benda yang berlaku. Ini fakta dia. Lebih ramai orang dia tak mampu nak kawal risiko dia. Apa yang berlaku? Dia lost, dia top up. Dia lost, dia top up. Dia lost, dia top up. Okay, seolah-olah dia nak balas dendam dekat market. Itulah hakikatnya yang berlaku. So that's why kenapa setiap malam kalau boleh kita cuba nak bagi sebenarnya. Kita nak bagi value, kita nak bagi lebih. Okay, even kita setiap minggu pun kita ada kelas. At least kita nak kalau boleh korang belajar sedikit ilmu analisis tu. Okay, tak bayar pun free je. Okay, macam session kita setiap hari live ni pun kita bagi for free. So kalau boleh korang join, ajak rakan-rakan yang lain sekali. Right? Kalau boleh kita tak nak kawan-kawan tu pun ada experience dengan kita punya student yang seorang ni. Okay? Itu pun sebelum kenal lah. Alhamdulillah sekarang dia dah taubat. Dia tak lagi main kontra. Okay, kalau dia nak masuk pun, contoh dia nak ambil by call kan, contoh apa semua, dia dah faham dah apa dia perlu buat. Okay, apa dia perlu buat? Dia kena study dulu kena tengok dulu boleh ke tak. Lepas tu dia akan tengok keadaan market. Cycle market sekarang macam mana. Itu benda yang betul. Alright. Kalau contoh dia nak langgar macam mana pun, tak apa. Dia still akan follow, stick to the trading plan. Alright. Okay. So malam ni sebenarnya, saya nak share ada tiga tips. Okay. Tiga tips lah bagi saya benda ni. Kalau korang dapat faham benda ni betul-betul, okay. InsyaAllah benda ni boleh membantu korang juga sebenarnya. Okay, sharing saya ni saya harap benda ni bermanfaat dan dapat membantu korang kurangkan risiko kerugian yang besar. Okay, sebab saya faham ini adalah masalah trader kita dekat Malaysia eh. Tak mampu nak kawal risiko. Alright, ada yang nak tahu tak? Ada yang nak tahu tak? Nak tahu boleh tolong komen nak tahu dekat bawah. Okay, dan seperti biasa jangan lupa like dan share. Bayar yuran tau. Okay, tips saya bagi ni bukan percuma. Okay, bukan percuma. Tips saya nak bagi ni berbayar. Macam mana nak bayar? Tekan butang share kat bawah tu. Alright? Thank you so much kepada yang share. So saya harap, saya doakan apa yang korang belajar malam ni insyaAllah dapat memberi korang perspektif yang baru dalam trading. Okay? Dan okay, suka saya nak ingatkan sebenarnya, malam ni saya nak share juga. Hmm, ada lebih kurang 10 eh. 10, 11 sorry. 11 instrumen sebenarnya. Di mana kita akan cuba go through daripada CPO eh, kita nak tunjukkan CPO dulu. CPO lepas tu ada tiga produk foreign dalam futures ataupun commodity. Lepas tu saya akan tunjukkan korang juga dekat dalam tiga stocks dekat US stocks, New York Stocks Exchange. Lepas tu saya akan tunjukkan korang empat jenis cryptocurrency ataupun um, apa ni kita panggil lah, digital asset lah. Alright? Sebab bukan apa, saya nak korang nampak benda ni sebenarnya ilmu technical analysis ni bukan terhad kepada satu benda je. Okay, dia kita boleh gunakan. Selagi mana kita ada ilmu teknikal ni, semua tempat kita boleh gunakan. Alright, itu yang saya cuba nak sampaikan. That's why kita bawa benda ni. Dan bila saya dah habis explain lebih kurang 11 ni je, tak apa jangan risau. Saya akan go through dengan lebih cepat, super cepat kalau boleh. Lepas tu korang boleh komen dekat ruangan komen dekat bawah tu apa jenis instrumen yang korang nak kita bantu tengokkan. Alright, so kita akan hab, cuba habiskan secepat mungkin lah. Okay, kalau boleh komen-komen semua tu saya akan cuba habiskan. Okay, kita bergantung dengan komitmen korang dan masa jugalah. Alright, so boleh ke boleh ni? Sabar dah ready. Saya nak share tiga tips penting ni. Okay, benda ni sangat penting sebenarnya. Sebab um, benda ni kalau tak tahu, mungkin kita umpamakan benda ni jadi macam ni. Benda ni kalau kita tak tahu, dia umpama macam kita daripada, ada tak orang sabah dekat dalam ni? Ada tak? Saya nak tahu. Ada tak orang sabah? Okey, dia sebagai contoh macam ni lah. Okay. Kalau kita tak tahu wujudnya kapal terbang tu. okey, Kalau kita tak tahu wujudnya kapal terbang tu. Bayangkan. Pernah terfikir tak? Macam mana kita. Contohlah kita dekat KL sekarang. okey, Macam mana kita nak pergi dekat US. Dalam masa mungkin kurang daripada 8 jam. Mungkin 8 jam. Saya tak tahu. Tak, tak pasti KL pergi US berapa jam eh. Saya tak pasti. Kita ambil contoh 8 jam. Contoh. Okey, 8 jam. Kalau kita tak tahu wujudnya kapal terbang, takkan kita nak naik apa ni? Naik kapal apa ni? Kapal air kan? Apa? Kapal air. Takkan kita nak naik kapal air. Ambil masa berapa hari kot. Kan? So ini adalah cara dia kita nak kalau boleh kita nak korang shortcut benda ni. Kita nak korang faham, korang tak payah experience benda ni. Okey, kita kita sampaikan benda ni daripada uh, benda yang betul-betul berlaku daripada kita punya student sendiri. Alright. So boleh-boleh Okay, semua dah ready? Boleh saya bermula? Okay, semua dah ready eh? Alright, okay. Kalau ready, cuba belanja saya button. Button, button love. Tak nak lah. Cuba belanja saya button marah dekat dalam ni. Boleh tak? Belanja saya button marah. Okay, tekan spam. Saya nak tengok berapa ramai yang marah dekat dalam ni. Taklah kita nak test je. Korang ni away ke tak? Korang fokus ke tak? Okay, alright. Boleh ke boleh? Alright, thank you so much. Okay, so jom. Sebenarnya dia ada tiga tips eh daripada kita sebenarnya. Kita nak sampaikan macam mana cara kita nak elakkan. Elakkan daripada rugi besar dalam trading. Tak kisahlah saham ke apa ke yang penting mana-mana instrumen. Alright. Yang pertama. Okay. Yang pertama korang kena faham sebenarnya. Okay. Korang kena faham sebenarnya di dalam instrumen yang korang labur ni ataupun kita trade ni. Kita cerita trading lah. Okay. Yang korang trade ni sebenarnya adalah salah satu instrumen yang sangat-sangat-sangat tinggi risiko. Okay. Tinggi risiko ni maksud dia, bila kita masuk beli, contoh kita ada modal RM10,000, potensi untuk kita rugi RM10,000 tu ada. Okay. Kita masuk RM10,000, rugi RM10,000 tu ada. So itulah maksud dia tinggi risiko. Right. So sekarang ni kita dah mula trade saham and so on. So risiko tu ada. Alright. So risiko tu ada. So maksud dia, kalau dia high risk, apa yang penting? Okay, ini yang saya belajar eh. Okay, ini saya nak share sikitlah lah benda yang saya belajar daripada Elliot Wave International eh. Kita ada sesi tiap minggu, saya belajar kan. Tiap minggu kita ada sesi dengan orang putih lah. Dia bagi tahu benda ni satu je. Masalah orang sebenarnya, dia tak faham yang dia trade ni instrumen yang tinggi risiko. Bila dah tinggi risiko, dia tak tahu benda tu tinggi risiko dan dia tak tahu nak jaga kapital dia, jaga modal dia. Itu masalah dia. Alright. So, bila kita trade dalam benda yang high risk ni, tinggi risiko ni sangat penting untuk kita jaga capital. Alright. So, kalau korang dapat poin yang pertama ni, korang boleh tolong komen dekat bawah. Jaga capital. Okay. So, itu poin yang pertama. Okay. Alright. Semua dapat tangkap. Okay. So, saya nak move dekat poin yang kedua pula. Okay. So, poin yang kedua adalah bila kita dalam instrumen yang tinggi risiko ni, tinggi risiko ni adalah kita kena ubah mentaliti kita. Saya faham eh, saya faham. Ada orang cakap, kalau kita cut loss, pernah tak korang fikir benda ni? Kalau kita cut loss, tiba-tiba kalau dia jalan macam mana? Dah kerugi benda tu, betul tak? Pernah tak korang terfikir benda tu? Mengaku je lah, saya pun pernah. Saya mengaku, saya pernah. Okay, saya mengaku. Pernah tak korang terfikir? Kalau saya cut loss, nanti jalan macam mana? Pernah. Saya pernah eh. Saya pernah. Tapi hakikat dia, apa yang berlaku, itu kalau dia jalan. Kalau tak jalan macam mana? Dan daripada kita punya kalau tu, kalau kita tu kan kita kalau. Kalau dia jalan macam mana? Contoh kan. Berapa kerap kalau yang jalan tu betul-betul terjadi? Kalau jalan dan kalau dia jatuh tu. Okay. Realiti dia, okay, kita kita cakap yang kalau dia jalan macam mana? Kalau aku tak kalau aku cut loss nanti dia jalan kan? Contoh, tapi realiti dia apa yang berlaku, kita tak cut loss, dia semakin jatuh. Semakin jatuh, semakin jatuh, semakin jatuh. Semakin jatuh. Lepas tu timbul lah satu benda, kita panggil benda ni lah. Tuan Lami panggil benda ni khurafat lah. Okay, khurafat. Untuk trading eh. Okay, so benda ni sebenarnya dia nak average down. Timbul lah benda dia nak buat average down. Bila dia dah average down, 5% beli, jatuh 4%. Oh murah, beli. Beli lagi. Okay, 10,000 unit contoh. Jatuh 30 Sen. Ha, makin murah lah. Beli lagi. Okey, beli lagi 30 Sen. Jatuh pergi 20%. Sen. Ha, ha murah lah. Beli lagi. Eh, asal tak boleh beli eh? Alamak, duit aku dah habis. Dah habis. Lepas tu harga semakin jatuh, semakin jatuh dan semakin jatuh. Ini real case tadi eh. Siapa dah join kita punya kelas CTLA, ada seorang student kita pernah share benda ni duit yang tinggal sekarang tu kalau dia jual pun dia kata boleh buat beli roti canai je kata dia itu benda yang benda silap yang dia buat sebelum ni lah yang dia pesan dekat semua yang join kita pay session tu kalau boleh jangan buat benda tu alright so itu poin yang kedua ha, betul nangis bucu katil kalau tak jalan betul alright kita faham benda tu tapi kita kena buang mentaliti yang kalau-kalau ni okay? cuba kita fikir market ni dia nak libas kita dia boleh libas kita anytime Ya okay, kita fikir, kita fikir yang kalau jalan macam mana. Tapi kita tak fikir. Kalau dia jatuh, semakin jatuh, apa jadi dengan kita punya kewangan? Apa jadi dengan kita punya modal? Okey, dah lah kita faham yang modal ni semua bukannya semua orang gunakan duit lebihan. Ramai je gunakan duit apa, KWSP, contoh lah eh, contoh. Ramai je yang gunakan duit bukan duit lebihan. Duit komitmen, ada je. Kita faham benda tu. Jangan tipu lah, saya pernah buat. Benda yang korang buat, saya pernah buat sebelum ni. Dan saya menyesal benda tu. Saya rasa kalau saya simpan semua benda tu, saya buat betul-betul dah jadi jutawan dah sekarang. Okay, itu sebagai contoh lah. Alright, so itu poin yang kedua. Okay, alright. Saya rasa cukup lah kot kan, poin yang kedua ni. Ke nak yang ketiga? Okay, ke nak yang ketiga? Hmm, Always remember, market will against us. Yes, true. Benda tu sangat betul eh. Benda tu sangat betul sebenarnya. Sebab kita tak pasti. Dalam market ni adalah perkara yang kita tak pasti. Right? Bila dia tak pasti, So, kita cuma boleh buat probability. Kita cuma boleh buat study. There are no such things eh. Benda yang holy grail. Holy grail ataupun teknik yang confirm bagi profit. Kalau korang jumpa orang macam tu, korang tahu apa nak buat kan? Okay, ambil pergi Google, type Google. Google, type. Masuk dekat dalam security commission. Ambil number phone tu, korang call. Hello, security commission. Okay, ada satu ni. Dia bagi tahu. Uh, dia bagi confirm profit. Okay, promise return. Ah ha, boleh tak bagi ha, cuba saya nak report dia dulu ha, ini sebagai contoh betul teknik harapan itu bahaya eh teknik harapan sangat bahaya there are no hopes lah dalam trading ni Okay, so point yang ketiga eh betul nak tahu ni macam tak nak tahu je nak tahu tak apalah Okay, alright so kita akan masuk dekat dalam dalam ni lah kita ada 10 eh 10 instrumen yang kita nak cuba tunjukkan. Lepas tu saya akan cuba tengok komen korang daripada atas hingga ke bawah satu persatu. Right? Dan seperti biasa, jangan lupa like dan share session kita pada malam ni. Okay, nak tahu? Betul. Hmm, tak, okay lah. Tak ada semangat. Saya macam nak tidur lah. Ha, tak lah. Gurau, gurau, gurau. Okay. Alright. So, point yang ketiga adalah tips untuk kita elakkan kerugian besar dalam trading ni adalah kita kena jaga trading plan kita kena jaga money management. Untuk trading plan dan management ni, dia ada banyak. Tapi saya akan kongsikan satu je lah. Okay. Saya harap benda ni at the same time dapat memberi korang perspektif yang baru jugalah. Right. So, point yang ketiga adalah kita kena jaga trading plan. Trading plan ni apa? Trading plan ni adalah benda yang kita nak beli dekat mana. Contoh, kita ada tiga decision. Kita nak beli mana, kita nak jual mana. Kalau dia tak jadi, kita nak cut loss dekat mana. Okay, so ini ada tiga-tiga benda ni. Ini adalah trading plan. Dan suggested trading plan ni adalah satu benda yang korang boleh buka. Okay, saya suggest satu buku ni eh. Satu buku ni, buku daripada saya lupa eh. Apa tajuk dia, tapi korang boleh cari. Korang tahu tak Dow Theory? Dow Theory tahu tak? Charles Dow lah, okay, yang dah meninggal lah dah. Lama dah meninggal tu. Charles Dow. Charles Dow lah, Charles Dow. Sama lah eh. D-O-W. Korang cari buku dia dia ada share tentang cara kita nak jaga money management. Bayangkan 100 tahun yang lepas, buku dia pada tahun 1900 eh, buku dia, 100 tahun yang lepas, dia dah ajar money management ni. Benda yang terdahulu daripada kita dah buat benda ni. Kenapa kita tak nak follow? The blueprint. Alright? So, jaga money management. So, benda ni basic je. Kita panggil benda ni sebagai satu nisbah satu. Di mana satu uh, nisbah satu, maksud dia di sini kalau contoh kita beli 50 sen, 50 sen kan 50 sen, contoh kita target profit kita nampak dia boleh naik sampai 60 sen. Maksud dia kenaikan 10 sen kan? So kerugian kita pun kita boleh set dalam 10 sen. So maksud dia masuk 50 sen, take profit 60 sen. Tapi kalau tak jadi, kita akan cut loss di 40 sen. Alright? So berapa ramai belajar Suatu malam ni? Okay, alright. So, saya harap sedikit sebanyak dapat membantu korang lah dalam membuka lembaran yang baru juga dalam masa yang sama, alright. Dan seperti biasa, jangan lupa like dan share session kita pada malam ni. Okay, so, alright. So, semua dah ready tak ni? Dah ready ke? Saya nak go through, okay. Saya nak sebut semula eh. Apa benda yang saya nak cuba sampaikan malam ni. So, kita ada 11 instrumen kita nak sampaikan. Kita akan go quick lah. Mungkin setiap satu instrumen ni kurang seminit lah. Okay, kurang seminit. Lepas tu, saya akan cuba tengok Ha, komen korang daripada atas hingga ke bawah. Saya akan cuba tengok korang punya, apalah mungkin korang ada apa-apa benda korang nak tengok ke apa. Apa jenis stocks ke, instrumen ke apa ke, right? So boleh? Banyak ilmu dapat malam ni, Tuan Handsome. Tuan Shah pun handsome juga, apa kurangnya. Okay, thank you so much Tuan Minggu Abin. Alright, dah ready eh? Alright, so jom kita tengok dekat dalam. Dekat dalam chat pula. Alright. Okay, Mr. DIY. Okay, awal eh. Lock saya. Okay, tak apa. Okay. Alright, so jom kita tengok sekejap mana nak share benda Allah ni. Ah, okay, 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 Alright. Okay, so kita nak tengok dekat dalam crude oil dulu eh. Okay, semua nampak skrin? Kalau nampak skrin boleh tolong komen eh dekat bawah. Dapat nampak lah. Supaya saya tahu dapat nampak. Takut nanti shock sendiri. Astino boleh. Alright. Okay. So untuk crude oil sebenarnya apa yang berlaku, apa yang berlaku macam yang semalam lah. Dia cun-cun kena point dekat level atas ni eh. Maksud dia uh, decision kita untuk short sell sebenarnya boleh digunakan dekat area level ni. Maksud dia masa ni kita target benda ni naik dulu. Lepas tu baru jatuh ke bawah. Ni semalam eh pukul berapa? Sorry. Uh, pagi tadi, subuh tadi dah kena dah dekat 2.30 pagi. Okay. Sebelum kita uh, buatkan semalam. Yang berlaku dia betul jatuh dekat targeted price area kita. Okey, itu yang pertama. Saya ada drawing yang baru. Kita okay, apa? Saya padam drawing lama eh. Saya ada drawing baru yang saya nampak. So benda ni kita panggil sebagai pattern. Jap, kita tengok dulu apa pattern. Kita tengok numbers baru kita boleh decide ini pattern apa. Alright, so ini adalah satu pattern yang kita panggil sebagai pattern shark eh. So pattern shark bagi tahu kita yang price dia ada potential dan probable untuk melakukan kenaikan dulu sebelum dia melakukan reversal di area level ni. Okay, saya padam dulu level Fibo yang lain ni eh. So ini expectation kita. Untuk crude oil, kemungkinan kita expect based on drawings ni, kita expect yang dia boleh naik dulu sebelum dia reverse ke bawah. Okay, so ini expectation kita untuk crude oil. So kita tengok nanti lah macam mana dia boleh pergi ataupun tak. Right, so ini untuk crude oil. Okay, so next kita nak tengok dekat dalam soybean oil eh. Eh, Tuan so Ami yang handsome. Kalau untuk CPO sesuai tak untuk intraday? Tuan ada buat kelas ke? FCPO Ah, Tuan Yusof. Memandangkan Tuan dah bertanya, saya nak dedahkan sedikit lah. So, kita akan adakan sesi FCPO eh. Sebenarnya, kita akan adakan sesi FCPO nanti. Sesi ni memang khas untuk FCPO je sebenarnya. Nanti kita akan bagi tahu bila. InsyaAllah, uh, lusa kita akan bagi tahu macam mana nanti. Alright, so kelas ni memang memang untuk CPO. Dan untuk pengetahuan tuan Bin Yusof eh untuk CPO ni dia memang sangat sesuai untuk intraday. Sangat sesuai. And then kalau kita nak swing pun dia tak akan ambil masa yang berminggu-minggu sebenarnya untuk kita swing. Alright? Okay. Jom kita tengok dekat mana ni? Ah, okay. Soybean oil eh. Okay. Soybean oil apa drawing saya eh? Orang Ah, okay. Alright. So apa yang kita dapat nampak dekat soybean oil? Ini expectation kita sebelum ni. So apa yang berlaku? Dia almost eh. Okay. Saya nak tunjukkan dulu. Masa ni kita target price dia naik sampai level ni. Apa yang berlaku dia naik lebih lagi lah. Okay, naik lebih. Masa dekat area level ni kita expect yang dia boleh jatuh dekat area level bawah ni. Worst case dia boleh jatuh sampai level ni. Kalau kita dapat nampak pun dia dah jatuh, dah form uh, lower high yang baru lah. Okay. Uh, new low lah senang cerita lower high lah macam tu. So inilah uh, maksud saya. So kita tengok macam mana nanti. Untuk uh, jangka masa pendek ni kita masih menunggu kita masih form lah yang soya soya bin oil ni dia masih boleh melakukan kejatuhan. Kenapa? Sebab kalau based on trend line, korang tengok dekat color warna oranye ni, ini adalah trend line eh. Okay. Mandangkan dia dah pecahkan trend line ni, so kita firm yang mungkin dia akan continue jatuh lagi ke bawah. Right? So ini untuk soya bean oil. And then next kita tengok dekat corn pula. Corn futures eh. Corn futures. Corn futures pula nampak apa. Alright, so untuk corn futures ni kita masih menunggu sebenarnya. So sekarang dia masih berlegar dekat area level ni. So kita masih menunggu sebenarnya. Kita nak tunggu timing. Timing nak, orang kata nak sobolah lah ataupun sell on breakout eh Kita nak tunggu sebenarnya sebab expectation kita sebenarnya Untuk corn ni dia ada potential dan probable lah Based on pattern shark, kita target yang mungkin pattern ni Ada potential untuk melakukan kejatuhan dekat level bawah ni Okay, so ini untuk corn Okay, next kita nak move dekat dalam um, foreign punya market eh Foreign market dekat New York Stock Exchange Kita nak tengok dekat Agilent Hai kita tengok dekat Agilent pula Agiland. Okay. so untuk Agiland ni sebenarnya. sekejap eh. Ah, right. Kita tengok daily time frame. Untuk Agiland ni, ini yang kita dapat nampak. So far untuk Agiland ni kita boleh katakan dia dah form new high eh. Uh, dia memang new high Agiland ni sebab sekarang dia berada dalam keadaan yang super bull. Pertama, yang kedua, kita dapat nampak dia form satu pattern yang kita panggil sebagai pattern broadening wedge dekat dalam ni. So broadening wedge ni memberi kita sign of reversal. Kita tunggu masa je sekarang Bila dia boleh jatuh Dan kalau dia jatuh pun Kita harapkan jangan dia jatuh bawah level Kala hitam ni lah okay, Kala hitam ni yang kita plot sebagai Resistant become support Based on dia punya Previous uh, High yang sebelum ni lah Okay So kita tengok nanti macam mana Untuk Agilent Dia boleh pergi Ataupun tidak Adakah dia akan continue bull lagi ke Ataupun sebaliknya Okay next kita nak tengok dekat NIO eh NIO NIO Okay Alright, NIO ada apa? Okay, kalau untuk NIO dekat 15 minit Based on pattern yang kita dapat nampak So far kita still firm lah Based on pattern shark kita expect yang price ada potential Dan probable melakukan kenaikan sebelum dia melakukan penurunan ke bawah So kita still menunggulah yang dia boleh naik lagi So apapun kita tunggu market reaction Okay, so ini untuk NIO La, Okay, last untuk bagian New York Apa ni? Untuk foreign product kita akan tengok dekat dalam Alibaba eh tengok dekat Alibaba. Alibaba ada apa? Hmm. Alright, so untuk Alibaba, boleh dikatakan dia dah um, satu ini yang kita dapat nampak lah eh. So satu dia form satu pattern yang kita panggil sebagai Gatli become bad lah. So Gatli become bad ni kita expect yang price dia boleh reverse di area level ni. Tapi untuk bad punya decision cut loss eh, ni saya nak share sedikit. Bad punya decision cut loss dekat area level ni. Kalau kita dapat nampak pun dia semakin jatuh tapi dia tak kena decision kita untuk keluar. Untuk kita cut loss. Kawal dari risiko lah senang cerita. Right? So apa yang kita dapat lihat pun. Okay, apa yang kita dapat lihat pun so far. Um, kita tunggu besok macam mana. Bila dah habis. Kita tengok. Jadi ke tak apa benda ni. Siapa boleh share. Yang saya kot, simpan dekat dalam kotak ni. Ini candlestick pattern apa. Siapa boleh share. Right? Siapa boleh share? Ini candlestick pattern apa? Ah, ni nak test ni. Hari-hari kita buat live, kita share. Okay, kelas free kita bagi. Right? Betul ke Harami, Puan Ana? Betul ke Harami? Yang lain macam mana? Harami, betul ke Tuan Alif? Betul ke? Hmm. Kenapa dia Harami? Ah, kenapa? Itulah harami. Okay. So ini yang kita panggil sebagai. Apa ni. Pattern ibu mengandung lah. Orang panggil. Right. So kena ingat. Okay. Bila kita buka dekat weekly time frame lagi. Maksud dia. Weekly time frame ni adalah satu time frame yang besar. Kita nampak lagi pattern harami ni. Kena ingat. Pattern harami ni memberi kita sign of reversal. So kita tengok macam mana. So untuk trader harmonik pula. Apa yang kita akan gunakan. Benda ni. So benda ni kita akan tunggu. Ini yang kita panggil sebagai TPB lah. Okay, so kita tunggu sebenarnya price akan naik. So kita expect yang mungkin price boleh naik lah lepas ni. So untuk Baba, kemungkinan besar kita tunggulah macam mana. Mungkin dia boleh naik sehingga level-level atas ni. Tapi kita tak pasti. Tak jadi kita cut loss dekat bawah. Alright, so ini untuk Alibaba. Okay, so next kita nak tengok dekat dalam Bitcoin pula eh. Saya gunakan BTC MYR lah supaya senang. Dia tak sama dengan apa yang korang gunakan kat dalam tu. Sebab kalau saya nak buka Luno lagi, amat deces sedikit bagi saya lah. Sebab dia punya tools segala dalam tu saya kena update setiap masa. So saya pening kalau gunakan benda tu. Okey, tak apa, saya akan tunjukkan dekat dalam benda ni. Benda lebih kurang sama je. Untuk Bitcoin kita target mungkin dia akan membuat retracement dahulu lah sehingga 170,000 lebih kurang macam tu, 160,000 macam tu, right? So kita tengok sana, benda tak jadi lagi, kita cuma buat prediction awal dahulu. So confirmation dia once dah break point B ni, dekat level ni, tengok dekat tepi ni kita expect mungkin market akan continue jatuh lagi ke bawah lah. Okay. So ini untuk Bitcoin. Okay next kita nak tengok dekat Ethereum eh. Okay sikit lagi. Sikit lagi eh. Saya ada lagi satu, dua, tiga. Ah, ada empat lagi. Kelas. Tiga lah. Okay sebelum saya nak masuk dekat korang punya komen daripada atas hingga ke bawah. Tapi saya nak tengok dulu berapa ramai share ni. Tak ramai share. Tak ramai. Tak ramai share. Tak berbaloi lah saya nak share banyak-banyak. Kalau tak ramai share Boleh ke? Okay alright Thank you so much Pada yang share alright Jangan lupa like dan share Session kita pada malam ni Okay So untuk Ethereum pun uh, Pattern dia lebih kurang sama Macam Bitcoin eh So kita still target Yang price akan jatuh juga Sama juga Kita expect Daripada point B ni Kalau dia patahkan level B ni Bawah ni Kita expect dia akan Continue jatuh ke bawah Sebelum kita expect Dia akan melakukan reversal Kita akan tengok macam ni Apapun kita akan tunggu Price reaction Okay So ini untuk um, Ethereum Okay, next kita nak tengok dekat um, Litecoin eh. Litecoin, LTC, MYR. Okay, untuk Litecoin. Litecoin boleh dikatakan dia dah react daripada pattern ni. Sekejap, saya nak tunjukkan korang dulu eh. Dia dah react daripada pattern ni. Okay, so untuk uh, daily time frame boleh dikatakan dia ada channel dekat dalam ni. So dia ada channel, kita expect dia akan jatuh. Boleh dikatakan dia dah mula bagi kita sign yang dia dah mula merah. Tapi bila saya buka dekat Oli, saya ada jumpa satu pattern baru ni. Okay, so pattern ni kita panggil sebagai pattern shark. Di mana expectation saya lepas ni mungkin, okay, kita punya prediction yang kemungkinan uh, market dia ada potential dan probable lah melakukan kenaikan sehingga level atas ni sebelum kita expect dia akan retrace mula. So maksud dia kita predict masa hadapan lah senang cerita. Okay, so ini untuk Litecoin. Dan last untuk bagian Bitcoin, kita nak tengok dekat dalam XRP MYR eh. Hmm. Tak apa. Korang boleh komen dulu dekat bawah. Nanti kita akan tengokkan lepas ni. Saya akan cuba. Um, so far saya okey ke? Adakah saya terlalu laju? Kita banyak kita nak go through ni. Alright. So okay. Ni untuk XRP eh. Boleh dikatakan dia dah react hari ni. Dia sangat merah lah hari ni. Sebatang dia jatuh eh. Okay. So apapun confirmation dia. Sama juga dekat point B ni. Okay. So. Once dia jatuh 4 ringgit sen, saya expect mungkin dia akan continue jatuh sehingga 4 ringgit sen sebelum kita expect dia akan reverse ke atas. So kita tengok macam nanti. Kita akan tunggu price action juga. Alright. Okay dan last kali daripada saya punya side, kita akan tengok dekat dalam FCPO juga lah. Eh, hey, saya nak tunjukkan dekat CPO pula eh. Alright, dekat dalam CPO, Still sama eh, macam apa yang saya target Semalam, siapa ada join kita punya live Semalam kita ada go through dekat CPO So ini expectation kita Based on pattern ni yang kita panggil sebagai pattern Pattern crap becomes bad lah okay. uh, Sorry, bad becomes crap Tapi kita akan target bad dulu, so kita target Benda ni mungkin dia ada potential and probable Untuk melakukan reversal di area 4485, so ini expectation kita Tapi Ada tapi dia eh Ada tapi dia Sekarang ni untuk current market situation, kita dapat nampak kalau korang tengok kali hitam ni yang macam menguncup ni atas bawah ni, ini adalah satu pattern yang kita panggil sebagai ending diagonal ataupun rising wedge lah. Di mana rising wedge ni memberi kita sign of kejatuhan. So kita tengok macam mana nanti. Adakah benda tu boleh continue jatuh ataupun dia naik dulu baru dia jatuh. Alright. So ini untuk CPO. Ah, ha, saya rasa kejap gila eh. Saya go through market ni. Okay next saya nak tengok komen korang pula lah. Okay, saya nak tanya satu benda boleh tak? Satu benda sebelum kita sambung. Saya nak, nak tanya satu benda dan saya perlukan korang punya respon sebenarnya. Okay, saya perlukan korang punya respon. Sekejap eh, mana nak stop stop share. Okay, saya nak, saya perlukan korang punya respon sebenarnya. Okay, kalaulah setiap setiap hari kita boleh bagi live, kita boleh bagi value, tengah hari, petang dan malam, agak-agak bagi korang, apa yang korang perlukan sebenarnya? Selain daripada market direction. Agak-agak market direction yang kita berikan ni membantu ke tak? Ke korang ada benda lain yang korang nak suggest yang untuk kita, yelah untuk kita improve in future. Okay, alright. Kalau kita beli di support, sekejap eh. Okay, kejap kita belum habis eh. Saya nak sambung dekat korang punya nanti, kejap lepas ni. Kalau kita beli di support, masa tu mungkin RSI, okay, MACD atau apa-apa indikator tengah menurun. Ke saya salah tuan? Okay, kalau kita beli dekat area support So support ni dia ada bermacam-macam Kita kena lihat eh daripada dia punya time frame Segi time frame Kita ambil contoh basic time frame lah Okay, basic time frame So basic time frame ni Apa yang kita kena faham adalah Dia ada tiga pecahan Tiga pecahan dia yang pertama Kita panggil sebagai major Yang kedua intermediate Yang ketiga Last Kita panggil short term lah senang cerita Okay, so ketiga-tiga Ketiga-tiga apa ni Ciri ni sebenarnya time frame ni Kita akan tengok sebenarnya Okay, Masa contoh kalau contoh tuan cakap beli dekat support kan, beli dekat support. Ada orang kita kena bezakan sebenarnya. Ada orang dia ni jenis yang swing trader. Swing trader mungkin dia akan gunakan time frame yang lebih besar. So support dia pada time frame yang besar. So ada orang dia short term uh, short term trader. So dia akan cenderung untuk gunakan time frame yang lebih kecil. So bila dia gunakan time frame yang kecil, so dia akan gunakan support yang time frame kecil. So dia ada perbezaan di situ. Okay, so bila kita nak lihatkan dekat RSI ataupun MACD, dia tak selalu dia tak selamanya macam contoh bila market dia continue jatuh ke bawah, contoh kan, ada kita ambil basic RSI lah, okay, basic RSI 30-70 kan, betul? Betul ke? 30-70, betul ke? Basic RSI lah, okay? So contoh, um, indikator tu dia, dia tengah menurun sampai 30% kan contoh. Kadang-kadang kalau kita nampak, indikator tu dia tak, uh, RSI tu dia tak jatuh sampai 30% pun. Kadang, kadang dia jatuh sampai saya sorry dia jatuh sampai 60% ataupun 50%. Jatuh 50% masa tu kalau kita tengok dekat candle dia dah jatuh dekat support. Ah so mana kita nak follow? Adakah kita nak masuk based on RSI ataupun support dekat dalam candle tu. Right? So itu yang kita kena tengok juga sebenarnya. Kadang-kadang apa yang berlaku masa market tengah uptrend gila-gila kau-kau. Okey, yeah, indicator lah ya kita cerita indicator. RSI dia akan bermain di atas level 50. Naik 70 jatuh pergi 50 macam tu je Tapi kita relax semula dekat dalam candle Kita dapat nampak structure yang tengah berada dalam keadaan uptrend So itu basic dia lah Okay so saya harap dapat membantu jawab persoalan tuan Okay alright so boleh saya teruskan Kalau boleh saya teruskan boleh tolong komen Sampai komen lah okay belanja saya love lah Okay tak lah button gelak lah malam ni Boleh tak cuba belanja saya button gelak dulu Okay membantu eh thank you so much Alright, so jom kita sambung semula eh. Okay. Alright. So, okay kejap eh. Mana tadi komen dekat atas dulu daripada atas. Suzy. Okay. Daripada Puan Suzy eh. Mr. DIY. Okay. So, jom kita tengok dekat Mr. DIY. Okay, untuk Mr. DIY ni sebenarnya, ah, ingat tak macam apa yang saya cakap sebenarnya? Untuk Mr. DIY, okay, pattern 5O yang saya cakap eh. Pattern 5O yang kita cakap ni sebenarnya, expectation kita, market boleh continue naik dulu, reverse dekat area level ni. Tapi kalau dekat market bursa, apa yang selalu berlaku? Dia akan continue jatuh lagi ke bawah. Worst case sebenarnya, worst, worst case scenario sebenarnya, kita expect lepas ni untuk Mr. DIY ke? kemungkinan dia ada potensial untuk melakukan kejatuhan lagi. Unless, unless, kita cuba buka dekat intermediate. Ini basic things eh. Unless kita cuba buka dekat intermediate dulu. Unless kalau dia dapat patahkan level ni. Sekejap eh. Saya share dekat Mana benda ni. Unless kalau dia dapat patahkan dia punya. Dia punya resistant trend line dekat atas ni. So barulah kita firm yang market akan continue naik lagi. Otherwise kalau tak kita expect mungkin dia akan continue lagi jatuh ke bawah. Okay, so far uh, Mr. DIY still sama, expectation kita, kita expect yang mungkin dia boleh berada naik dululah dalam area ni. Sebab based on pattern ni dia bagi tahu expectation ada reversal akan berlaku dahulu sehingga level ni sebelum dia semakin jatuh ke bawah. Tapi apa yang berlaku hari ni, dia jatuh dululah terus. Okay, so kita tengok macam nanti. Apapun, please tolong jaga trading plan. Right, so ini untuk Mr. DIY. Okay, so next kita nak tengok dekat Astino eh, daripada Tuan Syahrizal. Okay, so jom kita tengok dekat dalam Astino. Okay, Astino ada apa? Astino, Astino. Okay, alright. So Astino kita dah nampak pattern ni eh. So Astino saya dah nampak satu pattern dekat dalam ni yang kita panggil sebagai pattern bad eh. So pattern bad bagi tahu saya yang price dia ada potential dan probable untuk melakukan reversal lebih kurang di dalam area level ni. So ini expectation kita. Okay, so ini expectation kita dekat level 76.5 sen. Yang pertama, so untuk harmonic trader kita akan cuba masuk based on BAM lah. Okay, based on BAM. Dan apa pun tolong hati-hati, jangan sampai dia jatuh bawah level 63.5 sen. Dia jatuh bawah 63.5 sen, kita expect yang dia akan continue jatuh lagi. Otherwise kalau tak, kita expect dia akan hit level ni sebelum kita expect dia akan melakukan retracement level. Alright. So ini expectation kita dekat dalam Astino. Okay. So next kita tengok dekat dalam daripada Puan Rosna Rahim eh. Kita tengok dekat dalam QES. Ha, dah share ke ni? Okay. Seperti biasa jangan lupa like dan share session kita pada malam ni. Okay. So kalau boleh sampaikan benda ni kepada rakan-rakan yang lain. Okay. Alright. Next kita tengok dekat QES eh. QES ada apa? Okay, QES kita still uh, gunakan pattern yang sama, tak berubah. So, satu pattern dekat dalam ni yang saya panggil sebagai pattern pattern diamond up. Okay, so pattern diamond up bagi tahu kita yang price dia ada probable dan potential untuk melakukan kenaikan sebelum kita expect dia melakukan reversal di certain area. Okay, saya tak plot fibo dekat dalam ni tapi saya nak bagi korang idea je dulu so kita nak percepatkan benda ni. Right, so expectation kita akan jadi macam ni. So kita expect yang price dia akan naik dulu sebelum dia melakukan reversal. Right, so ini expectation kita. Dan level support kita boleh gunakan dekat area level ni. 78 cent based on structure dan based on trend line pula kita boleh katakan market masih berada dalam keadaan Uptrend Okay So kita tengok nantilah Macam mana dia boleh Continue pergi Ataupun tidak Okay So ni untuk QES Okay Next kita nak tengok Daripada Tuan Muhammad Saiful eh. Kita tengok dekat Destiny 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 Alright Destiny ada apa Okay eh, Saya kecilkan time frame dulu Hmm Agak mencabar juga sikit Betapa. tak apa. Alright, contoh so untuk destiny ni kita dapat nampak satu pattern chart pattern simple lah eh, basic. Benda ni basic gila. So uh, pattern ni kita panggil sebagai pattern jap. Tengok jap. Ah, tak, tak boleh. Pattern ni kita panggil sebagai pattern falling wedge lah. Alright, so falling wedge ni bagi tahu kita Ikan eh, falling wedge. Ah, lebih kurang lah. Okay, lebih kurang lah. Okay, tak, tak boleh. Tak cantik. Okay, tak cantik. Jap. Saya tengok dulu. Saya cari kejap. Hmm. Tak boleh. Tengok daily jap. Hmm. Tak lawa. Serius tak lawa. Okay, tapi apa yang saya dapat nampak eh. Okay, kejap eh. Kita dapat nampak satu pattern ni. Saya plot jap. Kita plot baru kita nampak benda ni. Sekejap eh. Saya betulkan benda ni. Mana? Okay. Alright, 64 eh, 64 dia pergi dekat level ni hmm. Okay, 62.7 dia pergi dekat 78.6 So, kita akan target pattern cut layer kat dalam ni uh, Okay, 78.4 lebih kurang lah eh, So, kita expect kemungkinan price ada potential and probable untuk melakukan kejatuhan dahulu lah Expectation kita mungkin dia boleh jatuh sampai berapa ni 12 sen eh, dulu tapi kita tengok macam mana nanti. Sebab based on pattern ni, ini yang kita dapat nampak. So kita expect dia akan jatuh dulu sebelum dia melakukan reversal. Okay, so far sekarang memang tak ada benda TPB apa semua sign pun tak ada. So ini yang kita akan fokus dulu lah. So, dia depends kadang-kadang macam ni. Memang kita nampak kita target dia nak jatuh. Betul. Tapi kalau dia tak jatuh, bagus lah. Tapi kalau dia jatuh betul-betul, at least saya nak korang dapat bersedia dengan lebih awal. Okay, kalau dia betul-betul jatuh. Tak jatuh, bagus lah. Maksudnya market dia bagus lah. Right? So tolong berhati-hati. Right, so ini untuk Destiny. Okay, next kita nak tengok dekat dalam tu. Ni, Puan Salimah Mat Saleh. Kita tengok Denons lah. Denons ada apa? Denons. Okay, Denons. Aha. Okay, so untuk Denons ni sebenarnya, satu kita dapat nampak dia form pattern shock lah. So minimum level dia dah pergi. So kita tengok maximum level dia pergi dekat mana? 2.414. 2.414 maximum level. So apa yang berlaku pun dia dah pergi melebihi sebelum dia reverse ke bawah. So kalau kita dapat conclude pun sebenarnya apa yang berlaku price boleh dikatakan ah betul. Dia dah pergi dekat area level fibo yang kita target dia boleh jatuh eh. Naik dulu baru jatuh ke level bawah ni. Apa yang kita dapat nampak, nampak, So far pun dia betul-betul jatuh. So kita pun tak pasti untuk current price kita akan tunggu price reaction. Yang pertama and then yang kedua saya nampak macam ada apa ni? Kita tengok dulu dia jadi apa. Ni pattern jap. Okay, kita boleh katakan yang dia form satu pattern jugalah dalam ni. Right, so pattern ni kita panggil sebagai rising wedge. So expectation kita yang price ada potential untuk melakukan perubahan arah juga. Tapi apa yang selalu berlaku, okay, dia akan test dulu support, uh, trend line ni. Lepas tu baru dia akan continue naik sebelum dia jatuh ke bawah. Okay, so apapun tolong berhati-hati dalam masa yang sama. So ini untuk denounce. Okay, kita tengok daripada Tuan Wafi eh. Kita tengok dekat Hiaptek. Hiaptek ada apa? Okay, next kita tengok dekat Hiaptek. Hiaptek, Hiaptek, Hiaptek. Okay, Tuan Alif. Maaf eh. Saya tak dapat nak go through dekat dalam bahagian itulah BNB dengan sepata sebab yelah um, adalah benda yang kita tak boleh nak uh, langgar sebenarnya eh, sebab uh, instrumen tu tidak di-regulated lah senang cerita. Tapi Tuan Alif boleh PM sebenarnya. Um, boleh PM. Kita boleh uh, kita boleh tolong nanti. Tak ada, tak ada masalah lah. Tuan Alif kan klien Tuan Lami kan. Student lama ni. Okay, jangan risau lah. Okay, kita akan cuba tengokkan juga. Alright, so next kita tengok dekat Hiaptek eh. Alright, so untuk Hiaptek sebenarnya still sama lah. Tapi hari ni apa yang berlaku, dia betul-betul naik. So kita pun tak sure sebenarnya. Adakah dia cuma test benda ni je? Sebab apa? Okay, saya nak tunjukkan kepada orang ini trend line hitam ni. Apa yang selalu berlaku? Sekarang boleh dikatakan dia dah patah eh. Dia dah pecah dah. Apa yang selalu berlaku? Dia keluar, dia akan test. Lepas tu dia akan continue jatuh ke bawah. Itu yang selalu berlaku. So, kita tak nak korang terkena benda tu. So, kita nak korang berhati-hati. Right? So, itu yang pertama. Yang kedua, ada satu pattern dekat dalam ni yang kita panggil sebagai pattern Gatli. Di mana expectation saya yang price dia ada potential untuk melakukan reversal di area 410. So far kita akan tengok macam ni. Dia boleh sampai ke tidak. Alright. So ini untuk Yaptek. Okay next kita tengok dekat dalam apa ni. Tuan Alif Aiman eh. Kita tengok Lei Hong Warren. Lei Hong Warren. Lepas tu Magpie Warren eh. Magpie Warren. Okay. Right. So kita tengok dekat Lei Hong eh. Bukan Wong Fei Hong eh. Lei Hong. Sorry Lei Hong. Okay Untuk lehong ni Warren Kita akan tengok dulu anak dia Kalau anak dia kita tak jumpa apa-apa Okay Tak jumpa apa eh Kita akan tengok dekat mak Kena ingat eh Tentang Warren ni Siapa nak tahu Benda ni Okay benda ni saya memang Tak plan nak share Tapi Mandangan benda ni terlintas Di fikiran saya Okay Saya terfikir nak share benda ni Okay itu pun kalau ada yang nak lah Nak tak saya share Macam mana kita nak tengok Warren ni sebenarnya Okay Alright. Ah, okay. So Warren ni ingat jadi satu benda. Movement Warren ni dia senang. Kalau mak dia naik satu, anak yang bagus dia akan naik satu. Okay, mak naik dua, anak dia naik dua. Tapi kalau mak dia tak naik naik, tiba-tiba anak dia naik, there must be something wrong dekat Warren tu. Okay? So tolong berhati-hati dan cuba elakkan daripada Warren Warren yang macam tula. Okay. Oh, tak apa, saya akan tunjukkan ke dalam mana tadi. Lehong eh. Lehong Warren, terus terang saya katakan kita tak jumpa apa drawing dekat dalam ni. Okay. Kalau kita gunakan indikator pun, okay. basic lah. Okay. Basic kita boleh katakan ni weekly eh. Sekejap. Kita tengok daily. Boleh katakan movement dia sangat, sangat apa ni, scattered eh. Sangat scattered. So memang kalau kita nak tunggu dia jalan memang ambil masa. Okay. Kita cuba tengok daripada mark dia pula tengok mak dia. Mak dia kata apa? Okay, untuk mak dia pula, ah kita cuba tengok drawing daripada mak dia. Okay, untuk mak dia, ini kita punya expectation eh. Sekejap. Tunjukkan. Ini expectation kita. So, kita dapat nampak dia form satu pattern dekat dalam ni yang kita panggil sebagai pattern Gatley. Tapi, yang merisaukan saya, kita target dia naik sampai level ni. Okay, 44 sen. Tapi apa yang berlaku? Daripada C ni kita dah boleh target D dah sebenarnya. Tapi lepas tu apa yang berlaku dia naik sampai 410 je. Kita sekarang risau sebab kita tak sure adakah dia type 1 ataupun type 2. Kalau dia type 1, dia akan terus jalan. Tapi kalau dia type 2, dia akan main dulu baru dia akan pergi. So sekarang ni ada dua probability. Kalau dia boleh jalan lagi, dia boleh sampai. Tapi kalau dia patahkan level 28 sen ni, jatuh ke bawah. So kita expect yang mungkin untuk lehong ni, dia akan continue jatuh lah. Okay, so itu basic dia. Right, so kita tengok macam nanti untuk lehong. Hong. Kalau mak dia boleh continue naik ke atas, saya percaya anak dia pun, kalau anak dia baik, dia akan follow anak dia sekali. Okay, anak dia pun akan follow mak dia. Okay, so ini untuk lehong Hong lah. Okay, next kita tengok dekat Magpie eh. Magpie ramai terkena eh, awal tahun hari tu, bulan 2, bulan 3, ramai terkena. Ah, ha, Tengok Magpie mak pun memang sekarang market tengah berada dalam keadaan ni. So saya nak tanya satu benda. Okay, benda ni tidak sesuai bagi trader yang nak nak main scalper trader tak sesuai. Apa lagi? Position trader mungkin boleh. Tapi intraday trader, BTST memang tak sesuai. Benda ni. Okay. Sebelum korang nak trade, korang tanya dulu diri korang. Okay. Counter macam ni. Adakah korang sanggup nak tunggu masa yang sangat lama? Sebab dia bergerak macam ni je. Kita panggil sikat lah. Okay. Ni counter sikat ni kita panggil. Okay. Terpulang. Nak tunggu lama ataupun tak. Okay. Ni mak. Kita tengok anak dia. Anak dia lagi lah. five Warren eh. Anak dia lagi lah. Ah, sama kak. Okay, dia flat. Senang cerita dia flat. Alright, so apa pun tolong berhati-hati. Dan kalau boleh cuba elakkan lah kaunter-kaunter macam ni. Saya faham. Okay, mungkin ada pemikiran yang kalau kaunter murah aku masuk lebih banyak aku dapat. Okay, jangan tengok, jangan dilihat daripada berapa yang kita boleh dapat kalau kita profit je. Jangan tengok tu je. Kita kena tengok. Kalau kita loss, berapa loss kita juga Lama lama yang sama. Alright, so tolong berhati-hati dengan kaunter macam ni. Alright, so ini untuk uh, daripada uh, Lee Hong Warren dan Mike Warren lah. So next kita tengok daripada Tuan Yusof eh, kita tengok HT Padu. HT Padu dan GFM. Okay, so jom kita tengok HT Padu, GFM. Hello, ada orang tak? Korang masih okay tak? Adakah korang masih okay? <coughs> korang masih okay tak? Saya harap korang masih okey lah, right? So, saya sebenarnya nak share sikit lah Saya dari pagi-pagi tadi memang saya busy Sampai ke petang, kita live sambung Sampailah ke malam tadi, saya ada session Lepas tu, saya tak test lagi Okay, so Habis live ni memang saya suka lah Sebab saya rasa saya boleh tidur lah ya? okay? Right? okay, kita tengok dekat HT Padu Tapi saya boleh sambung lama sikit kalau nak Okay tapi bergantung lah komitmen juga Kalau ramai share Kita boleh je share lebih Tak ramai share Nak share macam mana kan Dah orang tak sudi Yelah tak Gurau-gurau-gurau eh Right So kita tengok dekat HT badu. Okay HT Badu ni Benda yang saya rasa Semalam saya ada plot benda ni Okay So HT Padu ni Kita dapat nampak Dia form satu pattern ni Right So pattern ni kita panggil Sebagai pattern deep crap lah So pattern deep crap ni Kita bagi tau kita Yang kita expect Dia boleh naik dulu Sebelum dia melakukan reversal Tapi kena hati-hati eh Pattern ni ada poin batal dia. Kalau dia jatuh bawah level RM1.24. Pattern ni akan automatically terbatal. Pertama. Yang kedua. Dia akan jadi benda lain pula. Okay. Mungkin dia akan continue jatuh lagi ke bawah. Alright. So ini untuk HT Padu. Okay. Next kita tengok GFM pula. <coughs> GFM eh. GFM ada apa? Okay. GFM boleh dikatakan. Okay. Saya nak ceritakan dia punya kronologi dulu lah. Okay, apa kronologi dia? Tengok Wuli. Okay, untuk GFM ni, sama juga eh, kita expect reversal dekat point D. Masa ni kita target yang price akan jatuh dulu sebelum dia naik. Apa yang berlaku, dia betul-betul jatuh. Kita tunjukkan dekat replay lah, okay, supaya korang nampak lah. Okay, apa expectation kita masa ni untuk GFM? Kita expect yang price akan jatuh dahulu. Tunjukkan. Kita expect yang dia akan jatuh dahulu ke area level ni sebelum kita, kita expect dia boleh naik lah ke level-level atas. Pertama, yang best dia harmonik ni, yang saya suka pakai. Kenapa saya suka pakai harmonik ni? Sebab dia dah bagi kita decision sebenarnya. Bagi kita trading plan. Dia susun siap-siap. Kita tak perlu pening lagi. Aku nak, berapa ya? Eh, aku nak loss pada ni, masuk dekat counter ni. Contoh, contoh. Okay, saya tak pening kepala. Dia dah siapkan saya punya trading plan. So, maksud dia, kalau saya eh, kalau harmonic trader kita nak masukkan level ni. Kalau tak jadi kita akan cut loss di area level bawah ni. Okay. Itu contoh dia. So jom kita tengok apa yang berlaku. Okay. Apa yang berlaku dia jatuh je. Okay. Dia jatuh. Kita tunggulah. Kita tengok. Bila dia nak jatuh ni. Okay. Bila dia nak jatuh ni. Kita tengok dulu. Okay. Dia naik je. Dia flat. Dia main dekat level tu. Okay. Dah jatuh dah. Jatuh. Okay. Alright, dia naik. Ha, reverse betul. Tapi tak kena. Tak kita press pertama. Jatuh balik. Jatuh. Main dekat area entry point yang awal-awal tu Okay Biarkan Lepas tu apa yang berlaku Kita tengok Dia makan tak cut loss decision kita Lama eh nak tunggu ni Bila ni Jun Oh lama ha, Dia makan cut loss Dah makan cut loss Dia jatuh Kita keluar Tiba-tiba dia dah naik semula ke atas So kalau tanya dekat saya Pattern ni still valid ataupun tak Yes Saya akan still gunakan pattern yang sama Okay Selagi tak ada pattern baru yang keluar Alright, so ini adalah pattern yang kita still akan gunakan. Kita expect yang price dia ada potential dan probable melakukan reversal sehingga level ni dan kalau kita bernasib baik, mungkin dia boleh sampai sehingga level atas ni. So, ini expectation kita untuk GFM. Right, Okay, so next kita nak tengok dekat dalam mana lagi? Okay, Tuan Azlan Ahmad. Kita tengok dekat permaju eh. Permaju. Permaju kata apa? permaju, permaju, permaju. Eh, kalau kalau korang ada apa-apa persoalan, korang boleh tinggalkan je eh. Alright, untuk pemaju ni memang tak cantik eh. Sekarang memang, terus terang kita katakan market dia memang tak lawa. Ha, ini drawing lama ni sebelum ni. Kita target naik sampai level ni, tak naik. Dia naik sampai level ni je. Lepas tu apa yang berlaku, dia terus jatuh ke bawah. Alright, saya akan padam saya punya drawing lama. So kita akan tengok pula apa yang kita boleh nampak. Memang serius eh. Kita memang tak nampak apa kalau based on benda ni. Cuba kita tengok dekat RSI. Pun tak cantik. Right? Sebenarnya kalau kita nampak market macam ni, kita akan cuba stay away sebenarnya. Sebab kita nak elakkan sebenarnya daripada kita stres. So tentang penjagaan emosi ni bukan tentang benda yang dah naik saja. Eh. Kadang-kadang ada orang masalah dia bila dia nak tunggu dekat area level ni. So memang kacau emosi sebenarnya. So kalau boleh tolong elakkan juga lah market macam ni. Dia kita panggil sebagai market sikat kutu lah. Ataupun market yang kita panggil benda ni flat lah. Alright. So market macam ni kalau boleh to cuba tolong elakkan lah. Untuk reading technical pun saya tak pasti. Okay. Sebab kita cuma buat quick review dalam masa seminit dua je kan. Tak pasti. Mungkin kalau saya kaji dengan lebih mendalam sebenarnya mungkin ada pattern dekat dalam ni. Sekejap kita tengok sekejap. Memang tak ada lah. Okay. Memang tak ada. Right, so apa pun tolong berhati-hati. Right, saya minta maaf. Pun maju, saya tak nampak apa-apa. Okay, Tuan Azlan. Okay, so next kita tengok dekat dalam. Mana? Cap. Okay, Tuan Azhar eh, Kita tengok dekat cap pula. Cap. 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 Cap kun cap. Okay, cap ada apa? Kejuruteraan sastrawan. Sastra berhad. Kita tengok dekat. Uhuh. Okay, pattern dah terbatal eh. Dia dah break bawah level C. Kita target dia naik sampai level ni. Tapi apa yang berlaku naik sampai level ni je. Di reverse, dia naik tapi tak naik sampai level ni. So, apa yang berlaku? Benda ni terbatal sebab dia dah patahkan point C ni. Alright, okay. Jadi, kita dah standby kita punya trading plan. Cuba kita tengok daily apa yang kita dapat nampak. Okay, daily pun. Hmm. Okay, mungkin ada. Saya dah nampak satu pattern ni eh. Alright, sekejap. Pattern ni kita panggil sebagai pattern diamond down. So diamond down bagi tahu saya yang price dia ada probable 68 pergi dekat 1.27. So 1.2 sorry 1.414. Okay 1.414 dia pergi dekat area level ni. Okay kalau kita nampak-nampak pun based on pattern diamond down ni dia dah bagi kita timing sebenarnya. Yang kita pun tak pasti Bila dia boleh jalan So expectation Based on pattern diamond down ni Ini expectation dia Yang kita expect Yang price boleh Melakukan kejatuhan Sebelum kita expect dia Melakukan reversal Di area level ni So apapun Kita akan tunggu price action Kita akan tunggu Dia boleh pergi Ataupun tidak Right So ini untuk cap Okay next Kita tengok daripada Tuan Muhammad Faisal eh, Kita tengok Priva Okay Priva tak silap tadi Dah go through eh Pertama Tak apa Okay siapa dah join Group Telegram Okay, korang boleh join grup telegram dekat pin komen dekat bawah nanti. Right? Okay, untuk Praiva tak silap semalam kan kita share ada Marubozu. Ha, ingat tak apa yang saya share? Okay, bila kita nampak Marubozu sebenarnya dekat market market kita lah eh, yang saya pening sikit. Nampak je Marubozu, oh, okay. memang nampak macam kuat. Tapi yang berlaku dah terus merah jatuh ke bawah. Ingat tak saya pesan semalam? Okay, so apa yang berlaku pun sekarang, um, kita boleh katakan eh, pattern ni, pattern ni adalah pattern type 2. Take eh, student harmonik, pattern ni adalah pattern type 2 sebenarnya. So apa yang berlaku, dia kena reversal, lepas tu dia tak straight forward, dia main dulu. Dia kena semula dekat area reversal. So kita tunggu dan lihat nanti macam mana. Adakah dia boleh continue naik sehingga level atas ni, ataupun sebaliknya, dia akan jatuh, terkena di area level cut loss decision kosong. Okay, so ini untuk Priva. Okay, Priva dah. Next kita tengok, lepas tengok live tuan ni dah terbuka minda. Kenapalah tak kenal tuan lebih awal kalau tak tak adalah terciduk. Okay, okay tuan. Tuan kena percaya satu benda. Okay. Um, pertemuan, jodoh, ajal maut ni semua dah ditentukan sebenarnya. So mungkin sebenarnya um, Allah tu nak bagi tuan pengalaman untuk rasa dulu benda ni supaya tuan tak buat in future. Ataupun mungkin Allah nak bagi tuan benda tu, experience terciduk tu supaya tuan boleh share kepada orang lain uh, in future supaya orang lain tak buat. Okay, percaya je benda tu. Setiap benda yang berlaku sebenarnya dia ada dia ada benda manis di hujung dia. Ada hikmah dia. Okay, sebab saya suka ada satu daripada surah Al-Insyirah eh. Allah berfirman, dia bagi tahu. Okay. Uh, di setiap satu kesulitan Setiap kesulitan tu Akan ada Kesenangan Dua kali Allah Repeat eh Dua kali Allah berfirman Dalam surah Al-Insyirah Alright So percaya je benda tu InsyaAllah Selagi mana kita ada effort Kita ada Kita nak berjaya betul-betul InsyaAllah kita boleh capai The thing is Kita kena believe lah Okay Alright Next kita tengok dekat dalam H.T. Padu eh Tuan Bin Yusof H.T. Padu tadi dah, dah ke? H.T. Padu dah Alright Okay, next, next, next. TK Power Velasto. Okay, so kita tengokkan Velasto. Okay, Velasto eh. Okay, kalau kita tengok daripada crude oil tadi, memang kita expect boleh naik. Tapi, kena ingat eh. Kena ingat, counter-counter ni semua dia ada, lagging ada juga. Ah, okay, jadi juga. Okay, tapi dia dingdong eh. Benda ni yang kita panggil sebagai pattern apa? Type 2. Apa yang berlaku, reversal point dah kena. TP tap, pertama dah kena, tapi jatuh semula. Kena dekat uh, entry point Lepas tu naik semula ke atas Okay So kita tunggu dan lihat macam nanti So expectation pun mungkin Kalau dia boleh pergi pun Mungkin kita expect sampai level ni je Itu pun kalau dia nak pergi lah Right Kalau dia tak nak pergi Susah kita nak kata Sebab so, berapa kali hari tu eh Even uh, Crude oil dah naik kau-kau New high, new high, new high pun Sama Vales store, Sapura Energy Ramai orang target kan Sama juga Dia tak bergerak juga Dia macam tu je Right So Kena pandai pilih juga Dalam masa yang sama Kalau boleh cuba cari counter yang high volatile. Right? So ini untuk Velesto. Velesto dah. Next kita tengok K power. Daripada. Ah, Tuan Migo Abin. Orang senakan. Okay, kita tengok daripada K power eh. K power. Ada apa? K-Power. K-Power. Okay. K-Power still sama lah. Kita punya view still sama. Tak berubah. Di mana expectation kita. Yang price ada potential dan probable. Melakukan reversal di area. 7.75 sen. Sekarang price dia masih static di area tu. So kita tunggu nanti macam mana price action. Sama juga. Macam apa yang saya pesan semalam. K-Power. Jangan sampai dia jatuh bawah level. 62 sen. Dia jatuh 62 sen. Tolong hati-hati. Mungkin dia akan form new low lagi. Right. So ini untuk K-Power. Okay. Next. TFP. Okay. TFP. TFP. Boleh pergi lagi tak? Okay, kita tengok daripada Puan Aliza eh. TFP. TFP solution. Okay, TFP ini yang kita nampak. Kita nampak pattern apa ni? Pattern crab eh. So pattern crab ini expectation kita yang price kita target tu mungkin sampai 260. Tapi kena ingat kadang-kadang benda ni tak sampai. Apa yang korang boleh buat? Korang boleh gunakan level ni sebagai support level korang. New support level. Okay, dekat 215. Jatuh bawah 215, saya pun tak firm yang dia boleh continue naik lagi ke ataupun tak. Mungkin dia akan continue jatuh. Eh, tapi based on harmonik ini yang kita target. Mungkin dia boleh naik sampai 260. Itu je kita dapat nampak. Eh, tapi apa pun, saya tak pasti mana korang beli sebenarnya. Mungkin korang beli dekat atas ke bawah, saya tak pasti. Apa pun yang penting, tolong jaga trading plan korang. Alright, so ini untuk TFP. Okay, next, next, next. Kita tengok daripada Tuan Abdullah Muhammad. Kita tengok PRG eh. Alright, PRG. Okay, PRG. Okay, saya jumpa pattern baru eh. Sekejap. Ni pattern lama. Saya jumpa pattern baru. Sekejap, kita tengok dulu. So, saya dapat nampak dia form satu pattern ni yang kita panggil sebagai 56, dia pergi ke mana eh? 56. Allahumma ala sasirah Muhammad. Tiba-tiba jam. Okay. Dia pergi dekat trap eh. Tapi kita akan target bet dulu. Bet pergi dekat 88.6. Okay, 88.6. So, ini expected price yang kita expect. Dia akan reverse. Maksudnya, kita expect dia akan reverse di area level 260. So, ini expectation gitu lah. Apapun sama juga support level kita akan gunakan dekat level 160. Kalau dia jatuh bawah 160, kita expect mungkin dia akan continue jatuh lagi. Right? So, ini untuk PRG. PRG dah. Next, kita tengok dekat dalam IRIS. IRIS di next eh. Iris di next. Uh, okay, Tun Kuazlan. Kita tengok Iris dengan di next. Okay, untuk Iris sebenarnya kita boleh katakan dia dah break daripada dia punya apa ni? Downtrend channel eh. Kalau saya sebenarnya tanya dekat ramai trader otai pun, dia dah break daripada level bawah ni. Apa yang dia akan buat? Okay, ni saya share lah, right? Mungkin korang tak ada eh. Tak ada apa? belum ada rezeki untuk berjumpa Toyota yang macam tu yang boleh share benda tu dengan orang korang. Apa yang dia share adalah kalau dia nampak aja benda dah breakout macam ni, dia dah reverse, dia akan hold dia sampai lebam. Dia akan pasang trailing lah. Okey, dia akan pasang trailing untuk dia maximize the profit. Contoh dia beli dekat 20 sen. Benda dah breakout, dia akan hold jelah lah. Mungkin benda boleh naik sampai seringgit. Mungkin dia rasa boleh naik seringgit, dia akan hold je lah. Tapi dia tak akan hold. Di mana orang kata, dia akan biarkan position profit jadi loss. Dia tak akan buat macam tu. Dia akan pasang trailing. Trailing, trailing dan trailing. Trailing ni adalah satu benda yang kita panggil sebagai dia bukan cut loss tapi adalah kita cut profit. Okay, macam contoh, kita beli 5%. 5% naik pergi 6%. Okay, kita nak cut loss dekat 4% kan. Tapi cut loss tu kita ubah kepada cut profit. Maksudnya kita beli 5%. Busuk-busuk pun kalau benda jatuh, kita dapat jual dekat harga 55 sen. So, kita adalah untung 5 sen. Itu sebagai contoh. Dan mungkin kalau dia tak jatuh, mungkin dia boleh pergi sampai seringgit. Kita beli 50 sen kan. So kita up lagi lah benda tu. Pergi 7 sen. Itu sebagai contoh trailing. Okay? Untuk belajar trailing ni memerlukan masa sebenarnya. Tapi saya, tak apa, saya nak bagi korang idea je. Okay. Alright, so ini untuk iris lah. Sama juga, kita expect um, paling tinggi untuk best on pattern ni eh. Pattern diamond down, kita dapat nampak dia uh, mungkin jarang lah kita nak target sampai level ni. Tapi kalau dia boleh pergi, depends. Kita tengok macam nanti. Right? Dan cut loss decision kita dekat level 180 Kita tengok nanti macam mana. Dia boleh pergi ataupun tidak. Right? So, ini untuk iris. So, next kita tengok dekat D next. D next tak silap saya target jatuh kot. Saya lupa Ah, ha, D next saya target jatuh sebenarnya. Ah, ha, D next saya target jatuh. Betul ke? Sekejap. Ah, ha, D next saya target jatuh eh sebenarnya. So, apa yang kita target sebenarnya Salah satu satu pattern yang kita nampak dalam ni. So pattern ni saya tak pasti eh. Saya tak tengok dengan lebih mendalam sebenarnya. Satu, dua, tiga. Si kucing naik kuda. Okay tak apa saya akan gunakan head and shoulder. Saya dah jumpa satu pattern. Tapi nanti saya akan share benda ni. Right. So apa yang kita dapat nampak. Dia form satu pattern yang kita panggil sebagai head and shoulder. Di mana kita expect yang price dia ada potential dan probable. Melakukan kejatuhan. So kita expect di next mungkin akan jatuh lagi kot. Maximum price kita expect. Mungkin dia boleh jatuh sampai 5.75 sen kot. Alright, so kita tengok macam mana. Saya speak based on technical eh, apa yang kita nampak, bukan apa yang saya rasa. Okay, ini yang kita nampak kan dalam chat. Okay, so ini untuk di next. Seronok tengok tuan guna harmonik terasa membuat-buat nak belajar guna. Senang je tuan. Senang je. Yang penting kena banyak praktis. Okay, alright. So kita tengok daripada tuan Muhammad Saiful, kita tengok dekat YBS. YBS ada apa? YBS eh. Okay, YBS ni drawing lama saya. Okay, so kita akan plot benda baru. Untuk YBS, kita dapat nampak pattern ni. Sekejap, saya tengok dulu. Okay. Sekejap eh, tengok dekat only. Okay, so untuk benda ni sebenarnya, okay, ini yang saya dapat nampak eh. Kalau saya cuba kaji lama-lama, nanti kita tak habis pula. Okay, ini yang kita dapat nampak. So, benda ni kita panggil sebagai siapa boleh jawab benda ni? Siapa boleh bantu jawabkan? Ini pattern apa? Okay, saya nak korang belajar tau dalam masa yang sama. Kita tak nak bagi review macam tu je. Sama-sama Puan Aliza. So, ini pattern apa? Siapa boleh share? Ini adalah double bottom. Okay. So double bottom ni memberi kita sign of reversal. Daripada downtrend benda ni dia naik. Datuk form double bottom. Kita expect dia mungkin boleh naik. So based on. Apa ni based on targeted price kita akan tengok nanti macam mana sebab untuk entry point dekat Y apa ni untuk double bottom ni dia berbeza eh dia ada cara dia nak buat entry dia berbeza tapi tak apa nanti saya akan share video lah tentang double bottom sebenarnya. Okay saya akan share video tu Tengoklah hari Sabtu macam tu ke. Saya akan share dekat dalam grup Telegram nanti. Okay. So ini untuk YBS. Okay. Adnan Khashoggi. Kita tengok Muhibah pula. Muhibah. Muhibah eh. Muhibah. Okay. Muhibah. Muhibah. Muhibah Engineering. Okay. Muhibah. Saya dah nampak pattern ni. Right. So kita dapat nampak dia form satu pattern yang kita panggil sebagai pattern. Shark eh. So pattern shark yang tak valid. Okay, tak ada pattern. Okay, ada satu saya nampak. Sekejap eh. Gatli. Gatli pergi dekat extended tu. Tapi dah jadi. Benda dah habis. Sekejap eh. Okay, kejap. Saya tengok sekejap. Ha, ah, ini salah satu contoh dia. Kenapa saya pesan selalu, jangan Jangan terlalu bergantung harap dengan benda ni tanpa kita ada trading plan. Kau dah nampak tak benda ni? ini pattern lama yang sebelum ni. ini real case tadi. Serius. Ini pattern apa? Ini pattern apa? Symmetrical triangle. Symmetrical triangle bagi tahu kita apa? Continuation, betul? Sepatutnya dia jadi continuation maksud dia dia akan naik ke atas. Tapi apa yang berlaku? Dia jatuh ke bawah dulu baru dia naik ke atas lah. Okay. Alright. So itu maksud dia kenapa kita kena sentiasa pasang trading plan. Korang Google pun benda ni memang dia cakap continuation sepatutnya boleh naik. Tapi dia tak jadi kenapa? That's why kenapa kita kena sentiasa bersedia. Right. Okay. Kita cakap pasal ni. Muhibah eh. Kalau saya cuba tengok based on pattern ni. Saya dapat nampak dia form satu pattern ni. Right. So pattern ni kita panggil sebagai 79.2 pergi dekat 1.41 1.27. 1.2 1.4 1.4 1.27 eh tak silap saya Ah ha, 1.13 sorry 1.13 1.27 Ah ha, pattern ABCD ni saya lupa sebab saya jarang gunakan 1.13 ya yes, 1.13 1.13 sehingga level ni eh 1.1 1.27 saya lupa dah berapa Okay 1.27 lebih kurang antara dua number ni Alright, so kita tengok macam ni. Expected price, kita expect dia boleh reverse di lingkungan area level ni lah. Senang cerita eh. Di lingkungan price level ni, kita expect dia boleh reverse. So maksud dia, adakah dia cuma membuat retracement daripada downtrend ataupun dia akan membuat super bull naik ke atas. Okay, so untuk muhibah at the same time, tolong berhati-hati jaga trading plan. Okay, so itu untuk Muhibah. Right. Bismol lepas keluar right issue kenapa boleh drop teruk tuan? Okey dia macam ni. Bila kita cerita tentang drop issue, sorry right issue. Okey maksud dia dia bagi kita saya lupa eh, lama saya tak baca sebenarnya. Dulu saya explain benda ni tapi saya lupa dah. So right issue ni dia bagi kita warrant betul? Dia bagi kita warrant. Maksud dia dia bagi kita warrant ni eh sorry. Dia besarkan lagi dia punya apa? Dia punya stocks tu. Senang cerita. Kena faham ya dalam saham ni kita bermain dengan uh, supply and demand. So maksud dia bila supply tu static dan demand tu semakin tinggi, di situlah harga tu dia boleh naik. Tapi bila masa, uh, maksud dia bila masa uh, supply tu semakin besar, demand dia static, so itu yang boleh menyebabkan harga dia jatuh juga dalam masa yang sama. Okay, so kena faham basic tu. Okey, right? so itu adalah salah satu dia. Tapi dia bergantung daripada cara pandangan orang juga. Alright, tapi apa yang saya nampak so far asal so dari issue je mesti jatuh. Itu yang selalu berlaku lah. Okay, so kalau boleh kita just tolong elakkan juga. Okay, alright. Tuan Fauzi, alright. So kita tengok dekat CFM eh. Alright, kita tengok CFM. Symmetrical dan muhibah tu maksudnya ni valid ke tak sebab so, dia jatuh dulu. Kita boleh katakan dia tak jadi, dia tak jadi apa ni? Ya tadi dia menguncup macam tu. Okey, dia tak jadi apa? Symmetrical. Tapi apa yang berlaku dia jadi idea dia jadi channel ataupun falling wedge. Right? So itu yang maksud dia. Dia tak jadi. Sedang dia tak valid lah. Dia berubah kepada pattern lain pula. Alright. Kita tengok CFM eh. CFM kita dapat nampak pattern ni. Apa ni? Ah ha, pattern ni kita panggil sebagai falling wedge. Tapi apa yang berlaku? Dia tak jadi ending diagonal. Dia jadi leading diagonal pula. Dia semakin jatuh ke bawah. So sekarang ni korang kena tolong berhati-hati. Ya yeah, tolong berhati-hati. Gunakan level ni sebagai support baru. Kalau dia semakin jatuh tolonglah. Tolonglah at least. Saya yeah, tak pasti eh. Yeah. Tuan Fauzi beli di mana. Tapi kalau dia dah berada dalam risiko yang tuan masih boleh tahan. Mungkin tuan boleh tahan. Tapi kalau dah tak boleh tahan. Cut loss je. Ya yeah, cut loss. Cari. Cari. Cari entry point yang baru semula. So, itu pesanan yang Tuan Lami selalu pesan kepada klien dia. Alright. So, ini untuk CFM. Alright. So, Alhamdulillah kita dah go through lebih kurang berapa ni. Boleh tahan eh. Daripada petang tadi sampai malam ni adalah lebih kurang berapa stocks ni. Saya tak pasti. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49. Adalah 50 lebih. Alright. So, berapa ramai dapat belajar sesuatu malam ni. Okay, boleh tak korang share sebenarnya? Apa yang korang belajar daripada live ni? Okay, kita dah live sejam lebih. Saya tak berhenti bercakap, membebel. Okay, saya tak pasti apa yang korang dapat sebenarnya. Tapi saya harap korang dapat belajar sesuatu lah. Right? So, um, besok kita akan ada sesi lagi. Besok tengah hari jangan lupa eh. Tengah hari, besok ada Jumat kan? Besok tengah hari kita ada session juga dengan Tuan Lami So korang boleh join kita punya session live besok tengah hari right? Dan pada petang seperti biasa saya akan buat juga Dan pada sebelah malam pun saya akan buat seperti biasa okay? So saya harap sharing saya pada malam ni Memberi korang sedikit sebanyak lah di dalam Idea untuk korang trade eh, Dan itu yang pertama Yang kedua mungkin bolehlah saya buka dalam masa 5 minit ke Siapa nak tanya soalan Mungkin boleh Sementara tu Okay, alright. Thank you so much juga Tuan Migo Abin dan kepada siapa yang stay daripada awal sehingga ke akhir ni. Thank you so much. Uh, siapa yang share. Okay, thank you so much. Okay, sampaikan manfaat ni kepada orang lain. Thank you so much. Alright. Okay, so um, okay, saya nak Simpulkan lah okay, apa yang kita share daripada awal tadi. So, rugi ni adalah benda yang pasti dalam trading right? Rugi ni adalah salah satu benda yang pasti dalam trading. Tapi, okay, orang biasa dia akan tengok rugi ni macam bagi dia tak ada masalah bagi dia. Tapi orang yang bijak laksana ni, bila dia tengok rugi ni sebenarnya, okay, dia akan tengok kepada dia punya capital. Dia akan cuba jaga capital dia sebaik mungkin. And then dia akan cuba preserve capital dia supaya dia tak terduduk. So maksudnya dia kalau dia loss pun sedikit, dia adalah lah lagi tinggal berapa. Contoh dia ada duit RM10,000. Dia lost dalam RM1,000 je. Dia ada lagi RM9,000. Agak-agak RM9,000 ni dia nak masuk tempat lain untuk dia recover semula, ada chances tak? Ada chances tak? Mestilah ada kan? Okay, so itu maksud dia. So tolong please jaga trading plan dan saya nak bagi tahu session kita setiap malam yang Tuan Lamy share ni pun sebagai um, Sebagai sharing dan kita tak bagi buy call eh, right? So please do trade at your own risk. Jaga trading plan, jaga money management. Uh, apa yang korang boleh buat sebenarnya? Korang boleh gunakan ilmu TLT yang kita berikan. Okay, tuan lami bagi live and so on. Okay, gunakan, apply dalam korang punya trading nanti. Okay, so sampai sini saja session saya pada malam ni. So selamat malam semua, happy trading besok. Right? Assalamualaikum dan selamat malam. Okay, goodbye.